Hello, hi semua. Apa khabar? Sihat ke semua? Saya harap kalau ada yang boleh, uh, dengar saya, clear minta uh, bagi thumbs up ataupun love ataupun komen. Uh, dengar, saya nak tengok uh, penonton saya malam ni uh, ramai ke yang datang, yang hadir sebab uh, kita still lagi menunggu kawan-kawan kita yang lain nak join malam ni. Alright, ada yang dah bagi dah thumbs up? Ada yang nak ada bagi love, thank you so much uh, yang uh, join kita on time malam ni Tahniah korang memang awesome Okay, so uh, bismillahirrahmanirrahim uh, Saya tak nak lagi buang masa, kita teruskan sesi kita pada malam ini uh, Selamat datang kepada anda semua di dalam rancangan Speed Home Ringgit Hack Live Show Di mana um, malam ini kita akan bercerita mengenai uh, topik uh, hartanah Okey dengan tetamu undangan kita yang kita bawakan khas untuk anda untuk bincangkan uh, mengenai topik uh, iaitu tiga fasa pembelian hartanah pertama. So kalau korang yang ada kawan-kawan dekat luar yang uh, mungkin nak tahu nak beli hartanah uh, pertama uh, ajak dia orang untuk join kita punya live sebab kita bukan sahaja live di dalam webinar room tetapi kita selang live juga di uh, Facebook, Youtube, Instagram. So minta dia orang share anda pun share dan uh, boleh dapat manfaat ilmu untuk malam ini okey So, selamat datang uh, sekali lagi kepada semua dan kepada yang mungkin uh, sebelum ni dah pernah join uh, Ringgit Hack Live Show, uh, selamat datang kembali kepada yang uh, menonton. Okey, uh, harap semua yang berada di dalam webinar room hari ini uh, dan juga di uh, semua media sosial platform kami berada dalam keadaan sihat sejahtera dan uh, terlindung daripada wabak COVID lah. Okey, uh, hari ini saya tengok nombor case uh, masih lagi uh, 22,000 lebih. Dan uh, tak apa-apa, it's okay. Kita jaga je SOP. Kalau yang belum lagi dapat vaksin, pergilah dapatkan vaksin, okay? Kalau tak, uh, kita lambat lagi nak, nak capai herd immunity itu. Alright? So, pastikan anda jaga SOP dan ambil vaksin, okay? Uh, seterusnya, saya nak ucapkan juga selamat datang kepada uh, semua penonton di Facebook Live, di Twitter, di YouTube, Instagram kita. Uh, anda yang berada di uh, Facebook Live kami. Jangan risau, kita sedang bersiaran secara serentak, secara langsung Okay, dengan kawan-kawan kita dekat dengan dalam webinar room hari ini Dan kalau ada soalan ataupun uh, sebab komen yang yang korang nak tanya dengan kita punya uh, speaker malam ni. Jangan segan, jangan malu. Tanya sahaja di komen uh, ataupun di bahagian chat box okey sebab kita akan pick up soalan dan kita akan uh, kumpulkan soalan anda untuk kita pas kepada kita punya tetamu undangan untuk dia jawab segala uh, persoalan anda mengenai hartanah. Alright? InsyaAllah. So uh, malam ini kita akan bersara langsung secara uh, selama satu jam tiga puluh minit dengan kita punya tetamu undangan. Okey uh, dia merupakan seorang pakar dalam uh, bidang hartanah di mana uh, daripada tahun 2013 lagi okey beliau dah pun berkecimpung dalam industri ini. Kita akan uh, kupas topik hari ini mengenai uh, tiga fasa pembelian hartanah pertama. Jadi kalau ada kawan-kawan lagi yang nak join uh, boleh jadi orang join dekat dengan Facebook live lah. tak ada masalah. Okey Dan uh, katakanlah anda yang dekat dengan uh, Facebook live tu dah share. Okay. Share lagi Facebook live uh, sebab apa? Kita ada hadiah menarik nak bagi. Hadiah menarik kita bukan satu, bukan dua tapi saya rasa hari ni ada lima kot yang kita nak bagi hadiah yang memang orang kata khas untuk anda. Yang pertama sekali kalau anda share Facebook live anda dekat dengan kawan-kawan semua kita nak bagi uh, buku financial planning kepada anda okey secara lucky draw dan kemudian kalau anda like, uh, share lagi live kita akan kita berikan uh, secara lucky draw iaitu fire extinguisher dengan fire blanket. Uh, team saya dah ada dah um apa tu komen satu link kalau nak share boleh share link tersebut dengan semua orang okey sebab anda berpeluang untuk menang hadiah-hadiah uh, yang saya tunjukkan tadi buku fire extinguisher ataupun fire blanket menarik tu dan ah, kami pun beruntung juga malam ni sebab uh, tuan speaker kita nak bagi hadiah percuma untuk anda yang eksklusif. Nak tahu nak dapat macam mana senang je anda cuma pergi kepada dia punya Instagram, follow uh, Instagram page Afandi uh, Azhar dan anda boleh DM untuk dapatkan uh, checklist uh, freebies yang uh, beliau nak bagi untuk anda. Uh, freebies adalah checklist untuk uh, pembelian hartanah dan beber beberapa lagi tips yang menarik yang saya baca tadi. So, check out uh, Instagram Afandi Azhar, follow DM dan untuk dapatkan hadiah freebies tersebut. Semua yang follow uh, semua yang follow malam ni boleh dapatkan hadiah percuma sahaja. Tak ada pun nak kena bayar apa-apa, okey? Alright. Uh, sebelum saya nak serahkan majlis malam ini kepada kita punya um, tetamu undangan, saya nak minta izin sikitlah dalam masa lima minit sahaja untuk perkenalkan penaja utama kita iaitu Speak Home, uh, sebuah platform uh, sewa rumah. Alright, So kita teruskan kepada uh, pengenalan SpeedHome Siapakah SpeedHome Alright so SpeedHome sebelum tu Ya Allah saya terlupa nak perkenalkan Nama saya Zulaika daripada SpeedHome Dan saya merupakan Eksekutif Pemasaran Hartanah uh, di SpeedHome So um, minta maaf tak kenalkan diri dulu awal-awal Sebab kita excited sikit hari ni undangan kita uh, nak bercerita banyak benda uh, So saya nak kena cepat sikit alright Okay Uh, pasal speak home mungkin ada yang kenal speak home mungkin yang uh, tak pernah kenal tak pernah dengar pun speak home itu apa. So kat sini sebenarnya speak home ni senang je. Ramai yang kata speak home ni ejen hartanah lah uh, developer lah bukan. Uh, kami merupakan uh, satu platform di mana platform uh, yang memudahkan uh, urusan sewaan rumah di antara penyewa dan juga tuan rumah. Secara uh, apabila penyewa nak menyewa secara deposit, zero deposit dan juga landlord boleh um, menyewa rumah dengan cepat, dapat tanya cepat dan juga uh, aset sewa dia dilindungi oleh uh, insurance alian sehingga empat puluh dua ribu ringgit. Okey, Uh, antara uh, servis yang kami sediakan untuk landlord dan juga tenant ada banyak kalau ada anda boleh tengok dekat skrin sekarang yang pertama kalau ada rumah ataupun bilik sewa yang nak disewakan uh, boleh iklan di dalam platform kami website dan juga app secara percuma yang kedua kita ada house viewing service ataupun uh, tontonan rumah melalui kami punya tim home runner. Okay, kata kalau rumah dekat dengan KL tapi kita duduk dekat Penang, uh, tak ada masa nak tunjuk rumah dekat prospek. So boleh gunakan home runner percuma juga untuk tunjuk rumah kepada prospek. Yang ketiga, uh, kita buat background check kepada tenant. So tenant yang nak sewa zero deposit tidak boleh orang kata sesuka hati je nak sewa. Dia memang kena ada dokumen, kena buat uh, credit score melalui uh, situasi kris tu barulah Uh, kalau dah lulus barulah boleh menyewa dengan kami. Yang ketiga yang keempat uh, tanda tangan digital speed sign semua kontrak sewaan uh, dalam online melalui speed sign iaitu satu sistem yang kami uh, reka khas untuk uh, buat kontrak signing. Uh, yang kelima uh, iaitu perlindungan lengkap insurans alian sehingga RM42000 kepada uh, pihak tuan rumah dan yang terakhir sekali adalah percuma kutipan sewa. So dalam banyak-banyak semua ni memang semuanya percuma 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 jangan dengar tetapi apa yang perlu landlord ataupun tenant bayar? Landlord perlu bayar insurans dan tenant hanya perlu bayar sewa bulanan dan juga uh, agreement fee sahaja. Itu sahajalah yang servis percuma di uh, di Speedhome. Okay, uh, mungkin tadi saya duk cerita apa semua tu ada yang confuse ataupun uh, mungkin uh, kurang kurang pasti uh, SpeedHome home apa beza dengan platform lain. So kalau boleh tengok dekat screen sekarang ni, uh, speed home daripada segi tenant kita bagi kualiti penyewa kepada uh, landlord yang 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 uh, iklankan rumah dengan SpeedHome. home. Okay, sebab so kita buat saringan uh, background check melalui experience-experience uh, macam si Toh, si Chris lah, okay. Direct communication antara landlord dan juga tenant, okay. Uh, ke seterusnya adalah uh, zero deposit. Uh, setakat sekarang ini, Alhamdulillah kami adalah antara pioneer yang buat uh, zero deposit uh, kepada tenant tetapi untuk landlord, dia dilindungi oleh insurance alian sehingga RM42,000 daripada segi viewing management kami ada home runners di platform-platform lain mungkin ada agent ataupun uh, tuan rumah tu sendiri yang nak pergi tunjuk rumah dekat prospek dan yang last sekali adalah free rental collection di mana every month kita yang akan uh, kutip sewa rumah bagi pihak landlord uh, landlord tak nak pening ping kepala dah nak kutip sewa nak kena call tenant dia dan sebagainya sebab kita yang akan uh, buat servis tu on behalf dan percuma tak ada deduction apa-apa pun tak ada hidden charge okey dan tadi saya duk cerita pasal insurans kan uh, ada yang macam insurans uh, cover rumah sewa benda ni macam baru je saya dengar apa benda yang di cover apa benda yang dilindungi okey uh, banyak sebenarnya yang kami lindungi. Okey antara uh, yang saya nak anda fokus kan adalah uh, kerugian sewa. Kalau anda boleh tengok dekat kotak warna hitam ni, ha, extended plus ni. Uh, kerugian sewa di mana Alliance Insurance akan uh, apa tu bayar tuntutan anda sehingga dua bulan sewa. Contoh kalau kata penyewa tu lari ataupun tak bagi notis sewa, anda boleh claim dengan insurans dan boleh dapat claim tu sehingga dua bulan sewa rumah anda. Okey, Yang kedua uh, risiko yang di cover adalah manfaat tidak keselesaan atau kerosakan kecil macam unpaid utility bill, minor-minor damage. Uh, boleh claim sehingga RM2,000. Kemudian manfaat kecurian dan juga uh, kerosakan yang tidak disengajakan. Uh, major damage dan juga theft. Okey kecurian. Dilindungi sehingga RM30,000 dan total Kesemua semua uh, risiko yang kami lindungi alliance yang uh, bayar uh, adalah empat puluh dua ribu ringgit sehingga empat puluh ribu ringgit dan kosnya hanyalah satu lima bulan sewa anda. Okey itu sahaja uh, bayaran yang kalau landlord nak guna servis dalam speed home ini sahaja yang dia perlu bayar. Lain-lain tak perlu bayar. Dan ah, saya nak buat saya nak buat promotion lah sikit kat sini okey. Uh, untuk sesiapa yang ada rumah sewa ataupun uh, bilik sewa dekat dengan area Lembah Kelang boleh daftar di uh, link yang uh, Tim kita dah bagi dalam uh, chat box Okay sebab boleh dapat free insurance upgrade Okay free insurance upgrade daripada RM2,000 coverage Boleh naik jadi RM3,000 coverage uh, Dalam uh, kita punya apa tu, unpaid utility bill tu so Pergi check out dekat dengan link yang kita dah bagi uh, Boleh dapatkan free insurance upgrade Okay itu sahaja mengenai uh, speed home. Alright. Oh dan saya nak beritahu juga insurance ni jangan risau uh, kalau lah kata anda tak tak, tak nak uh, subscribe insurance dalam masa enam puluh hari boleh buat pembatalan dan percuma sahaja pembatalan tu okay. Alright dah habis lah pasal speed home. Dah habis dah. Okay, kita saya nak um, saya nak remind balik anda yang mungkin menonton di Facebook ataupun di uh, webinar sekarang ni, share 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 kita punya live di semua platform social media anda sebab so, kita nak bagi uh, lucky draw buku financial planning uh, dan juga Uh, fire blanket ataupun fire extinguisher untuk anda yang bertuah pada malam ini. Jadi teruskan share. Okey sebab yang paling banyak share yang paling banyak uh, tengok anda punya um, share tu akan mendapat salah satu daripada hadiah yang kita nak bagi pada malam ini. Okey? Alright. Aa uh, itu sahaja seber sedikit mengenai aa uh, speed home dan juga uh, apa tu pengalaman mengenai speed home sikit. Kita nak teruskan sesi kita pada malam ini dengan memperkenalkan uh, terlebih dahulu tetamu undangan kita iaitu Tuan Effendi Azhar. Uh, beliau merupakan seorang perunding hartanah uh, sejak daripada tahun 2013 lagi dan juga merupakan content creator uh, yang aktif memberikan uh, ilmu ke kewangan dan juga hartanah di dalam platform media sosial beliau iaitu uh, Instagram TikTok. So uh, memang sangat-sangat bermanfaat kalau anda pernah um, come over uh, Instagram dan juga TikTok uh, Tuan Effendi, Anda mesti kenal siapa beliau. Uh, dan tanpa menengahkan masa lagi saya nak menjemput Tuan Effendi Azhar uh, untuk sertai kita malam ini dipersilakan Tuan. Hai apa khabar Tuan Effendi? Sihat? Alhamdulillah. Terima kasih Zulaika sebab okay, so memperkenalkan saya, saya panjang lebar okay, okay, saya serahkan majlis malam ni kepada tuan ya okay, Terima Hi. kasih So, uh, kita akan ke topik pada hari ini Terima kasih, terima kasih Okay, Team Speak Home sebab sudi untuk menjemput saya Okay, uh, untuk kongsikan apa yang ada pada sayalah Okay, topik yang saya bawa pada hari ini sebenarnya topik yang pada saya um, Evergreen lah, evergreen Sebenarnya so, saya tiga tahun lepas pun saya dengar topik yang sama dia akan menjadi, sentiasa menjadi orang kata uh, perbualan sebabnya anak muda, uh, yelah tiga tahun depan anak muda yang baru lah pula kan. So sentiasa akan tertanya macam mana nak beli rumah. Dia macam satu misteri tau. Kalau nak macam nak beli kereta, nak beli handphone, orang sentiasa bercakap. Tapi kalau macam uh, cerita pasal kereta, apa rumah, ada uh, dia macam satu misteri. Eh, macam mana nak beli eh. Even kalau orang beli pun kadang-kadang dia kurang nak cerita kat beli. Kadang -kadang, okay. So Uh, saya akan uh, bawakan lah. Okay, sebelum tu saya saya tak naklah cakap seorang-seorang. Sebelum saya nak bermula, saya nak pastikan korang tak uh, nombor satu kalau ready kat ruangan komen. So saya nak nak tengok. Tolong eh moderator tengok ada tak nombor satu. Kalau tak ada, saya tak nak, tak nak start lah. Biarlah habis waktu begini. Okay, terima kasih. Terima kasih. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Ada, ada. Ada yang join. Tu. Alright. Lagi satu. Okay, okay. Terima kasih, terima kasih. Okay, so saya tak cakap seorang-seorang lah. Alright. Okay, so kita akan uh, teruslah apa ni ke topik. Uh, saya, saya akan uh, Kongsikan um, beberapa uh, sub topik kita panggil and then pasar persediaan pasal pembelian pasal selepas pembelian dan kalau ada soalan sepanjang saya bercerita berceloteh panjang-panjang ni boleh tinggalkan di ruangan komen nanti moderator kita akan bantulah untuk uh, orang kata um, sediakan soalan tu mana yang saya boleh jawab tu saya akan cuba bantu Okay saya bukanlah pakar semua benda tapi insyaallah benda yang saya tak tahu tu boleh saya cuba carilah uh, cari solution lah macam macam mana kan Okay Okay so pengenalan ringkas saya rasa uh, Puan Zulaika dah cerita dah saya ni seorang real estate negotiator kepada yang tertanya-tanya apa nombor pendaftaran saya saya ejen uh, apa agen berdaftar okey tu nombor saya dan saya bernaung di bawah company IQI Global Okay. Dan saya sebenarnya berada di di macam-macam platform sebenarnya. Saya ada FB, saya ada YouTube. In fact kalau mereka yang suka dengar spot, apa podcast kan. Saya ada di Apple Podcast dan Spotify. Tapi yang paling aktif sebenarnya dua benda ni lah. Sebab kadang-kadang orang nak daily update. Dia nak tengok. Dia nak stop kita kan. So kalau siapa yang berminat boleh tengok terus dekat saya punya uh, dua social media ni. Okay. Dan pada malam ni saya janjikan dua perkara iaitu um, dua-dua benda lah. Dua freebies dan yang saya takkan bagi tahu lagi apa bendanya. Tapi something yang practical. Hari ni tak nak belajar teori kan? Tapi benda yang saya akan bagi ni something yang practical bila korang nak beli nanti rumah dan boleh pakai benda tu. Okey so apa yang korang perlu buat ialah tag di IG stories. Okey speed home app dengan Afendi Azhar. Tag saja saya tak akan minta nombor telefon ke email ke tak perlu benda tu. Uh, saya akan terus bagi link. Okey kalau yang uh, Instagram yang private tak apa. Post di Instagram Instagram anda. Nanti send saya sebagai message dan saya akan terus hantar benda tu. Okey. So uh, saya akan mulakan saya punya uh, Uh, apa topik pada malam ini dengan satu meme lah orang kata. Saya percaya pemain pemain industri hartanah dia akan tengok benda ni dia faham. Okey, pembeli rumah pertama biasanya bila dia nak membeli rumah first kali dia biasanya bukannya satu benda yang dia akan fikir lama lah. Dia terfikir uh, mungkinlah komitmen paling biasa kita akan fikir bila kita nak berkahwin. Bila dah berkahwin lah, dia akan terus nak fikir beli rumah. So dia terus nak beli. Okay, yang beli je yang paling exciting lah sebabnya kita boleh pergi ke show gallery, kan kita pergi dua tiga show gallery, oh semua benda kita rasa nak beli. Tapi sebenarnya benda yang paling penting step pertama, step kedua, step ketiga tu kita kena lalui juga sebabnya bila kita dah memiliki rumah tu, dia akan ambil masa 30 ke 35 tahun kita nak pegang. Okay, so ada yang jadi tak jadi, rumah bocor, rumah cantik, rumah tak cantik, rumah tongan terbalik, kita kena pegang juga 30 ke 35 tahun. So benda yang fasa permulaan step pertama, kedua, ketiga ni sangat-sangat penting pada saya. So kita akan kongsikan lah pada malam ni. Okay, so topik 8, proses pembelian. Okay, so saya letak dalam satu timeline. Senang kita nak nampak. Sebabnya pembeli rumah ataupun penjual rumah, Okey dia akan nampak benda dia akan tanya Fendi bila boleh saya dapat kunci rumah Fendi bila boleh saya dapat duit saya bila boleh disbursed duit tu nak saya nak pakai duit ah so dia akan nampak dalam bentuk timeline so saya akan sediakan dalam bentuk timeline supaya kita lebih orang kata nampaklah so fasa yang pertama yang kita perlu lalui ialah fasa persediaan okey iaitu kita perlu buat persediaan mental okey in case kalau apa-apa jadi bila kita loan submit apa jadi apa yang kita nak buat Okay, kalau uh, kewangan kita kurang, apa yang kita nak buat? So, persediaan mental. Sebab agent dan juga uh, banker ataupun lawyer, dia bukan seorang magician. Dia hanya orang kata assist saja untuk anda dapatkan hartanah pertama anda. So, uh, make make sure anda di macam di macam uh, main, main sukan lah. So, kita kena tag team. Ha, uh, even though kalau macam Azizul Azni Awang kan, itu hari main Olimpik kan, sebenarnya orang di belakang dia siapa? Uh, coach dia. Lebih kurang macam tu lah. Kita tag team lah untuk dapatkan uh, satu benda yang menjadi impian semua orang iaitu hartanah. Okay, and then fasa kedua, membeli. Kita nak mencari dan pembelian. Ini fasa paling exciting lah pada saya. Semua orang pun suka pergi show gallery, tengok semua cantik je kan. And then fasa selepas, okay, iaitu renovasi dan menjaga, okay. Seterusnya, so fasa persediaan kita akan cover kelayakan pinjaman, tujuan pembelian dan juga persediaan kewangan. Alright. So apa itu macam mana kita nak semak kelayakan kita. Okey. Benda paling simple yang um, mungkin orang di luar sana uh, tak tak berapa nak faham sangat ialah kalau gaji kita dimasukkan dekat dalam bank A. Contohnya bank color kuning. Lah. Saya sebut bank color kuning. Apa yang paling senang sekali sebenarnya ialah kita pergi ke kaunter bank color kuning tu. Kita bertanya pada mereka, bank-bank boleh tak tolong check kan apa ni Saya punya kelayakan pinjaman, saya punya gaji banyak masuk kat sini tau So point dia apa, gaji masuk dekat bank tu kita check terus sebabnya dia orang ada Data kita, kalaulah kita uh, masuk gaji bank color kuning tapi kita nak pergi ke bank color merah Okay, kebiasaannya bank kalau merah tu dia akan kurang nak layan lah kalau kat counter Itu biasa terjadi, okay so uh, tips yang kedua kita boleh uh, berurusan terus dengan mortgage broker. Mortgage broker ni yang jenis freelance lah, maknanya dia tak tak spesifik satu bank, dia boleh buat banyak-banyak bank. orang-orang ha, begini pun kita boleh tolong uh, minta tanya uh, apa tolong uh, bertanya pada mereka tolong semakkan kelayakan. Ataupun ejen hartanah. Ini pun paling popular jugalah. Boleh call agency. Tak semestinya call agent. Ataupun kalau nak call agent pun boleh juga macam orang macam saya. Okay, ejen hartanah, bank dengan bankers ni kalau kata antara ejen hartanah dengan lawyer dengan bankers ni ejen hartanah ni boleh kata macam frontliners lah. Kita mungkin lebih dekat sikit kot. Bukan kata banker dengan lawyer tak berapa nak dekat, cuma kadang-kadang tu bahasa ataupun jargon yang digunakan oleh banker ataupun lawyer dia lebih bahasa buku, bahasa tinggi kan. So kita ni ejen hartanah, ejen marketing. Kita macam tak adalah nak cerita terlampau detail sangat. Kita hanya cerita um, benda yang uh, orang senang faham. Okay, uh, bila, bila, macam saya cerita tadi, bila boleh dapat kunci, bila boleh dapat duit Dia nak tahu benda tu je So kita akan cuba faham apa masalah daripada pihak uh, bank dengan lawyer Kita akan terus ke um, uh, klien kita And then yang terakhir, kita boleh buat sendiri sebenarnya Kita boleh check kalau kita tahu kat mana lah Okay, kita boleh check uh, melalui website Banyak website kat luar sana, saya akan tunjukkan kejap lagi Dan application yang ada untuk kita check sendiri Salah satunya yang saya... Um, saya tak sponsored by this company tapi saya, saya just uh, happen to be saya google je saya jumpa Loanstreet.com.my ni. Okay. Okay so benda dia simple kita masukkan gaji berapa kita masukkan credit card balance kita berapa kalau ada credit card and then hutang-hutang yang ada um, uh, yang ada kena mengenai dengan situs dan secret kita masukkan terus kita dapat tahu berapa kelayakan pinjaman kita tu and then monthly installment pun boleh ter terus keluar kat tepi tu. Okay and then application yang ada yang ni um, uh, Android phone lah saya tak pasti Apple punya uh, application sama ke tidak tapi lebih kurang lah. Kita search je financial calculator ataupun home loan calculator bunyi-bunyi yang lebih kurang sama kita boleh uh, jumpa benda yang yang saya ceritakan ni. Uh, masukkan harga property berapa, down payment berapa, kita akan dapat berapa dia punya monthly uh, repayment lah. Ataupun boleh terus ke website saya. Website saya pun ada juga afendi.com slash calculator Okey boleh terus masukkan berapa pendapatan Uh, pendapatan lain ada ke tak ada Commitment ada ke tak ada benda, Semua macam tu Saya tak perlu Tak perlu register apa-apa pun ha. Boleh terus dapat Berapa uh, Anggaran orang kata So uh, Kita kena keep in mind Bahawa uh, Kita nak semak kelayakan ni Untuk kita dapatkan Orang kata gambaran Hartanah yang macam ni Kita boleh pergi cari Sebab saya ada client sebelum ni um, Dia Dia dia, dia message saya Saya just uh, cerita Kongsi dengan pengalaman Dia message saya Dia hantar gambar Encik Fendi Saya nak beli rumah ni lah Tahu tak harga rumah tu Berapa Bukan ratus ratus ribu Eh million eh Okay, so dia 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 tanya pada saya so kalau klien yang terus forward saya macam tu saya tak adalah tanya lebih biasanya kita akan rasa-rasa uh, dia confident kok dengan dia punya um, apa kelayakan tu kan so kaji punya kaji punya kaji pendekkan dipendekkan cerita rupanya gaji dia tak sampai pun <laughs> sebenarnya ratus-ratus ribu je dia punya kelayakan tu ha, sebenarnya memang dia tak bukan level million-million lah so benda tu sangat penting tak ramai orang di luar sana tahu so apa yang saya perlukan ialah um, daripada anda lah kalau anda tahu ilmu ni pastikan share share live ni share uh, apa website ni ke bagaimana nak check kelayakan benda tu simple nampak simple tapi kita jangan assume semua orang tahulah okay So tu yang seterusnya ialah tujuan pembelian. Ha benda macam ni pada saya kalau kita jumpa ejen hartanah, ha, dia akan ha, orang kata ha, dia akan bagi tahulah. Dia akan bagi dia, yang berpengalaman dia akan tanya ha, apa tujuan kita nak beli rumah tu. Okey, adakah untuk disewakan ataupun untuk duduk sendiri? Berbeza eh bila kita nak beli untuk disewakan dengan duduk sendiri ni. Kalau kita nak sewakan, kita punya mindset simple je. Kita nak ada keuntungan kena ada duit masuk dalam poket kita. End of story. Rumah tu macam mana ke, rupa cantik ke, tidak ke, mungkin itu perkara kedua lah. Kalau first time home buyer mungkin dia akan rasa benda yang sama lah. Tapi benda yang paling penting untuk kita nak sewakan dia lebih kurang pada macam investment. So dia yang paling penting cash flow ataupun capital gain bila kita dah jual esok lusa. So apa yang kita nak buat? Sewa ke, sub sewa ke, benda-benda macam tu. Dan yang yang kedua ialah untuk duduk sendiri. Benda ni lebih kepada emotional attachment. Okay kita tak boleh nak argue orang uh, beli untuk duduk sendiri ni Mungkin dia suka, um, dia duduk dengan parents Dia suka parents dia uh, berjalan kaki pergi surau, pergi masjid uh, So pada dia benda tu very valuable uh, Tak salah pun Tapi kena faham lah Yang duduk sendiri ni kebiasaan bukan dikategorikan sebagai aset. Okay kalau siapa yang belajar account tu dia faham lah benda tu Dia bukan aset. Kita duduk sendiri, kita bayar bulan-bulan pada bank Tak ada, mendatangkan income, ia adalah liability So mahal ke murah tu kita kena ukur kita punya pocket juga Okay, so ini antara dua tujuan yang berbeza sangat-sangat. Harga rumah, kat mana location semua tu, kita kena uh, tentukan awal-awal bila kita nak beli. Okay, so bagaimana pula dengan persediaan kewangan? Okay, benda ni simple. Sebelum kita terniat, ataupun kita terniatlah nak beli rumah, mungkin tak boleh esok lusa terus beli. Kita kena terniat tu, okay, kita punya planning lagi enam bulan kita nak beli rumah. So, bila terniat macam tu, pastikan kita pergi cek sitos dan sikris. Cara nak cek simple je. Ada tiga cara. First sekali kita boleh cek secara uh, online uh, tak silap saya experience SpeedHome home ada ada mention nama dia tadi experience dengan sitoscredit.com.my kita boleh cek dia ada sedikit bayaran lah sebenarnya okay. kalau nak free boleh walk in di bank negara dia kena cocok IC, my card and then uh, thumbprint dia akan print free je Okay. ataupun macam kalau sebelum ni kita uh, saya sendiri pernah experience kita pergi dekat booth uh, bank yang ada menawarkan uh, pembelian uh, credit card macam tu. Eh bukan pembelian credit card kira okay, nak apply untuk credit card. Ah uh, so dia ada buat survey macam tu, print, lepas nanti dia tengoklah, orang tu tengok, oh and then dia offer lah dia punya credit card kalau berminat ambillah. Ah uh, so boleh macam tu. And then uh, ke, uh, dokumen kewangan. Ini uh, ni pun perlu sediakan juga. Okey contohnya lah benda yang saya selalu nasihatkan klien-klien saya kalau nak membeli rumah tu contohnya macam appointment letter ataupun slip gaji. Kadang-kadang surat-surat -kadang, begitu dia perlukan tanda tangan oleh bos. Okey dia perlukan tanda tangan oleh bos. So kadang-kadang bos pula cuti sampai dua minggu, tiga minggu workstation. So Susahlah sikit kan? Pastikan kita dah sedia dokumen tu sebelum kita nak beli rumah. Jangan kita dah letak booking dan sebagainya baru terkial-kial mana nak cari. Nanti company cakap kena download online. Tak pernah download. So, lama akan ambil proses tu. So, nasihat saya ialah prepare siap-siap. Letak dalam Google Drive ke Dropbox ke okay. Bila ejen alat tanah ataupun mortgage broker dia akan minta bila nak buat submission tu. Kita boleh terus bagi online kan? Sekarang semua online email saja kan? Okay and then seterusnya ialah persediaan deposit. Ha, uh, deposit ni pastikan kita boleh uh, senang nak redraw lah Pengalaman saya yang paling teruk saya pernah kena ialah uh, Saya pernah buat rumah uh, new development saya tak ingat dekat area nilai tak silap saya uh, Itu tu dah, dah lama dah masa mula saya join Okay dia uh, mencari rumah dekat kawasan tu, dua tiga rumah yang uh, baru saja siap dalam kurang daripada setahun oleh developer tapi tak terjual lagi lah orang kata. Okay, So um, dia dia cakap macam ni saya berminat dalam rumah ni saya nak letak booking. Oh bria nak letak booking. Check punya check rupanya dia kena jual rumah lama dia dulu dapat cash baru dia nak letak booking rumah ni proses tu ambil masa yang lama tapi mungkin dia tak tahu. Yang yang anehnya um, orang yang nak nak membeli tu dia nak bantu ayah dia dan dia sendiri ialah seorang banker. Ha, so uh, so kita jangan assume banker kerja banker mungkin dia bukan mortgage bahagian mortgage dan sebagainya lah. Saya, saya tak attack mana-mana lah. Cuma mungkin dia kerja bahagian office ke apa ke tapi dia mungkin tak tahu bagaimana proses tu. So kita nasihatlah lah apa yang perlu dia buat sebab panjang proses tu untuk dia dapat cash tu dan letak deposit dan sebagainya kan owner takkan tunggu, owner sama ada developer ataupun owner individu dia takkan tunggu lama sangat. Okay. So seterusnya, berapa cash yang perlu kita ada untuk beli hartanah? Okay, saya selalu nasihatkan 10 to 15% cash ready. Okay, mungkin akan ada argue, argument orang kata Alah boleh beli uh, zero deposit lah dan sebagainya. Saya dengar ada orang cerita dan sebagainya. Boleh, betul. Saya setuju. Tapi bila ada 10% dan 50% ni Dia macam uh, um, Banyak kelebihan lah sebenarnya Kalau banker tengok sendiri pun dia akan kata Wah you dah ready untuk beli rumah Okay you dah ready untuk beli rumah dan Mungkin ada possibility untuk you dapat uh, Scoring yang cantik sikit uh, Ataupun uh, sorry interest yang cantik sikit Benda-benda macam itulah main peranan Okay um, nanti kita akan bincangkan Juga lah macam mana kita nak dapatkan zero deposit Untuk uh, pembeli hartanah yang uh, Baru lah yang baru Okay so timeline dia untuk tempoh persediaan saya boleh kata um, satu minggu paling minimum okay, ke 12 bulan maksimum. Okay, kenapa sampai lama sangat 12 bulan kadang-kadang ada orang kata uh, payment kita tu tak berapa nak cantik, uh, kredit card kita tangguh banyak, asyik bayar minimum je kan so orang kata selalu kita kena guna 50% daripada kita punya kuota tu, kena guna bawah daripada 50% 50%. so kita kena buat repayment dulu, ambil masa, kita bukannya uh, apa orang senang kan eh, nak bayar terus kan, terpulang lah so dia akan ambil masa um, satu minggu maksimum 12 bulan untuk fasa pertama, fasa persediaan Okey, so kita akan seterusnya ialah fasa mencari dan membeli. Ini yang biasa um, sangat exciting lah untuk orang-orang yang baru nak beli rumah. Okey, nasihat saya yang paling simple ialah as cliché as it may sounds, okey, um, location still lagi uh, memain peranan antara peranan yang penting juga dalam nak consider rumah mana yang kita nak beli. Okey, okey, uh, nasihat saya yang paling simple ialah cari dekat dengan tempat kerja. Okey, cari yang dekat-dekat dengan tempat kerja. Jangan jauh-jauh sangat. Berapa berapa dekat bermaksudnya dekat. Okay, kalau boleh janganlah lebih 40 minit ke sejam. Ha? kalau boleh kurang daripada tu. Okay, banyak kelebihan dia lah macam saya, sebab saya, saya banyak deal dengan uh, sebelum ni lah pengalaman saya banyak dengan sub sales punya market. Okay, ramai yang cari rumah dekat hujung-hujung pinggir-pinggir tau, kerja kat tengah-tengah KL sana. So, bila dia beli duduk 3-4 tahun, tiba-tiba anak dah nak mula masuk sekolah dan sebagainya macam-macam masalah. Okey, tiba-tiba dah, dah rasa nak give up. Cik Effendi tolong jual. Ha, so orang ejen macam saya ni okeylah alhamdulillah lah kita ada dapat dapat listing ni untuk jual kan. Ha, tapi kita tak nak orang yang pembeli rumah pertama ni tersalah beli macam tu lah. Kalau you nak beli juga make sure you you Uh, you are informed lah with the information ni okay yang kedua ialah lifestyle pastikan rumah yang kita nak beli tu dekat dengan lifestyle cara lifestyle kita dekat dengan tempat makan ke, dekat dengan sekolah, dekat dengan tadika anak kalau nak hantar anak kat tempat emak uh, dekat dengan emak ke benda-benda macam tu and then kejiranan, kejiranan ni pun main peranan yang uh, besar juga pada saya kalau kita duduk dekat kejiranan yang mungkin safety dia kurang kita pun risau balik lambat kita asyik nak call wife kita nak call uh, apa anak, uh, anak nak pastikan anak kita balik dengan selamat dan sebagainya. So kejiranan pun main peranan faktor peranan yang besar juga. Okey yang seterusnya ialah pembangunan. Yang ni yang ni mungkin uh, bukanlah pada saya yang utama sangat tapi kalau ada orang kata kita tahu dia punya future planning uh, memberi orang kata impact yang positif lah dekat kita punya uh, property. So, harga pun ada potensi untuk naik jugalah daripada harga yang kita beli asalnya kan. And then, last sekali kedudukan rumah tu sendiri. Okey, kedudukan rumah maksud saya contohlah kata, kalau kita beli apartment. Okey, balcony dia tu menghadap mana? Itu ha, maksud saya. Maknanya dalam satu development tu lokasi rumah tu tingkat atas ke tingkat bawah ke mengadap jalan besar ke mengadap uh, loji kumbahan ke benda-benda uh, macam tu kita kena uh, take note juga okay so ini antara program bantuan yang available untuk pembeli rumah pertama okay yang pertama ialah SRP skim rumah pertama ku saya percaya banyak bank dah involved dah dengan uh, SRP ni uh, ada ada masih ada lagi klien saya pun submit ada lagi masih boleh dapat Part lagi. Okay, and then seterusnya HOC, Home Ownership Campaign. Uh, tak silap saya tahun ni, ah, uh, akhir tahun habis dia punya tempoh campaign tu. Uh, boleh search lah satu-satu uh, detail yang saya bagi ini. Dia punya information banyak sebenarnya. And then under Maybank ada house key. Dan yang colour kuning yang kat bawah ni ialah uh, bantuan kerajaan negeri. Okay, bantuan kerajaan negeri ni um, sebenarnya bukan Selangor saja, bukan KL saja. Okay, uh, sebenarnya negeri-negeri lain pun dia ada bantuan rumah Uh, rakyat lebih kurang macam tu. Apa yang anda perlu buat ialah anda google uh, kalau anda duduk di Melaka, search uh, program bantuan uh, rumah rakyat Melaka ke Perak ke kan. Uh, saya pernah dengar benda-benda macam tu. So yang macam Selangor KU, LPSS, uh, Rumah WIB ni antara yang popular lah untuk orang yang duduk di sekitar Selangor dengan KL. Okay. So nasihat saya yang paling simple ialah tiada hartanah yang sempurna. Okay. Let me explain. Okay. So saya nak bawakan seorang orang kata public figure kalau anda tak pernah kenal nama dia mungkin kalau kalau, kalau anda Google pun anda anda akan jumpalah dia punya uh, orang kata content-content dia. Dia seorang motivator yang dikenali oleh anak muda juga. Okay dia pernah post dekat dalam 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 Twitter dia sendiri dia bagi tahu dia nak jual rumah dia sebab terlalu besar untuk family dia. Sekarang dia nak beli rumah yang kecik sedikit. Saya pernah ulas dalam saya punya konten uh, di TikTok. Okey, uh, dia sebab dia ni seorang public figure tau. Apa yang dia nak dia akan suarakan dan apa yang dia rasa perlu dia akan suarakan. Dia bukannya uh, pemain industri macam uh, dalam financial ke ataupun kewangan. So dia orang yang dalam industri yang berbeza tapi dia cerita pasal rumah. Sebab tu saya uh, ketengahkan uh, apa ni orang kata Aiman Azlan ni supaya kita boleh relate. Okey dengan dia orang biasa tapi dia tahu apa yang dia nak. Okay. Yang satu lagi ialah Zamir Mohidin. Okay, dia pernah post dekat salah satu, salah satu dia punya tweet. Dia beritahu, walaupun tak suka memasak dan tak galakkan isteri memasak. Okay, so two statement di mana seterusnya ada dia punya follower tanya uh, boleh saya tahu tak kenapa Encik Zami tak suka isteri memasak dan dia beritahu lah memasak ni buang apa banyak ambil masa lah nak kena buat preparation lah so saya tak galakkan mungkin boleh lah masak sekali dua kali so apa yang saya cuba sampaikan kat sini ialah kita kena cari hartanah yang bersesuaian bukannya ikut kawan Okey kadang-kadang kita tengok uh, bila biasanya umur antara 20 ke 30 tahun ni biasanya umur di mana masing-masing uh, dah bebas daripada uh, apa universiti ke sekolah ke kan. Kita akan tengok kawan kita pakai kereta apa, beli handphone apa, kerja apa bagus, beli rumah kat mana. So kita akan ikut-ikut dan kalau boleh oh dia berjaya kot, beli rumah begitu kot Tapi kita tak tahu apa yang kita nak sendiri. So saya ketengahkan orang-orang seperti ini, mereka tahu apa yang dia nak dan saya nak orang yang melihat pada malam ini dia orang akan uh, korang anda semua akan buat satu uh, orang kata decision yang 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 kata uh, well informed punya decision lah okey so apa yang anda boleh buat benda paling simple so analisis okey kita check uh, dia punya uh, kalau kita melawat property tu apa kekuatan dia kita tengok ambil pen and paper jangan main tengok saja macam tu okey kebiasaannya um, yang terbaik Uh, even guru-guru uh, kat luar sana uh, ajar pun kalau boleh check tengok 10 ke 20 ke 30 property lagi banyak lagi bagus lagi banyak kita tengok lagi banyak kita tahu dia punya uh, information dan kat mana kita nak tengok harga macam ni oh dapat leasehold saja harga macam ni dapat freehold saja uh, mungkin kat mana boleh dapat um, townhouse contohnya kan benar-benar macam tu kita kena take note Uh, dan kita imbang tara sendiri sama ada uh, okey tak okey dengan family kita lifestyle kita dekat dengan rumah mak tak berapa jauh nak travel dan sebagainya so benda tu kita kena a um, orang kata uh, take note lah dan um saya akan bagi juga checklist macam saya janjikan okay dia dia, dia ada kena mengenalah makni benda tu praktikal anda boleh gunakan nanti Okay saya akan umumkan nanti Okay so berapa lama timeline yang uh, diambil untuk uh, beli rumah Okay, kalau new development lain lah, new development maknanya hartanah yang baru dia akan ambil masa 24 bulan ke 48 bulan, saya pernah dengar lah tapi kalau sub-sale dia uh, secepat 3 bulan, maksimum 9 bulan dia bergantung kepada hartanah tu uh, pegangan bebas ataupun pajakan lah so kalau pegangan bebas straight forward lah, kita tanda tangan je perjanjian perjanjian jual beli uh, and then perjanjian pinjaman dengan bank lah so dia akan pergi ke pejabat Tanah tukar nama And then dapat balik uh, dokumen yang sama dekat pejabat peguam dapat kunci, selesai. Okay. Kalau pajakan dia akan ada dia akan ada antara pejabat tanah dengan um, antara nombor satu dengan nombor dua tu dia ada kat tengah-tengah tu, dia kena ke, pergi ke pejabat negeri, uh, kerajaan negeri. Okay. Dia akan perlu dapatkan uh, uh, kebenaran menduduki dipanggil dalam bahasa Inggeris dia consent lah. Uh, itu pun ambil masa ekstra lah tiga bulan lagi. Okay. So saya simpulkan kat sini, paling cepat kita boleh transact satu property dan kita bila kita beli, kita boleh dapat kunci seawal 3 bulan, maksimum 9 bulan. Okay, ada juga kes yang sampai 12 bulan. Dia bergantung juga dalam keadaan keadaan rancak orang membeli ataupun tidak. Macam sekarang, uh, dia on time lah. Okay, lebih cepat daripada itu pun uh, saya pernah lalui juga. Okay, so fasa yang terakhir ialah fasa selepas membeli. Okay, so selepas membeli, apa yang kita nak buat? Okay, so uh, kita kena um, masukkan penicca lah, penicca. Okay, um, kita masukkan perabot ikut kita punya tujuan asal tu. Okay, kalau kita duduk sendiri, okay, dia lebih kepada emotional attachment lah. Mungkin kita nak beli rumah tu, duduk sendiri, family kita besar. Okay, maybe kita nak kena ada kitchen cabinet, kita renovate kitchen cabinet dan sebagainya kan. Aa, nak tambah porch ke, nak tambah uh, atap ke, renovate depan, extend belakang ke, benda-benda macam tu kan. Tapi kalau uh, benda tu untuk um, bagi sewa. So, kita pastikan kita furnish ikut kita punya tujuan tu. Okay, so kalau kita furnish, kita kena juga kenal pasti pasaran kita rumah kita yang kita nak sewakan tu bagaimana adakah uh, ramai student adakah um, banyak pekerja kilang ke adakah banyak profesional ke so kita kita furnishkan rumah tu based on orang kata dia punya um, pasaran tu lah okay so yang seterusnya kita boleh DIY okay kita nak kena kena cari orang kata um, Orang yang nak sewa tu, sama ada kita boleh buat sendiri Okay, kita boleh gunakan um, Aplikasi seperti Speedhome ni kan Nak dapatkan penyewa Ataupun nak, nak, nak Engage agent pun boleh Okay, ataupun nak iklankan Sendiri dekat mudah ke mana Untuk dapat penyewa, okay uh, tu, tu adalah uh, uh, Point nombor 2, kita nak kena pasarkan Kita punya property tu, and then last Kali ialah exit plan, exit plan ni pun Sangat penting juga sebab tak ramai yang Uh, apa orang kata plan Berapa lama dia nak pegang property tu Okay hartanah tu Kalau mungkin untuk investment uh, Ada yang uh, just nak pegang 10 to 15 years Okay maximum And then kalau you nak duduk sendiri Okay, okay lah fine lah sampai 35 tahun lah And you nak collect uh, cash flow ke Apa benda semua tu kan So pastikan ada exit plan Contohlah kalau tak berjaya nak sewakan uh, Macam mana Kalau tak berjaya sewakan uh, Pada Pada orang kata um, Jenis penyewa A macam mana nak cari jenis penyewa B, benda macam tu. So kalau dah tak boleh juga, macam mana kita nak jual benda tu. So kena ada juga planning begitu. Okay, so saya simpulkan kat sini dalam bentuk timeline. Okay, persediaan kita ambil masa satu minggu sampai 12 bulan maksimum. Then fasa membeli 3 bulan, minimum ke 6 bulan. Okay, uh, kenapa saya ambil 3 bulan ke 6 bulan eh? Uh, sebabnya, kalau boleh kita kena setiap minggu tu kan kalau kita terfikir dah ready dah nak beli rumah kalau boleh setiap minggu tu kita set lah satu hari satu appointment Sabtu Ahad kan kita is, kerja Isnin sampai Jumaat eh? Sabtu atau Ahad tu kita ambillah masa satu satu hari uh, satu show gallery kita nak, nak tengok ataupun satu hari satu rumah uh, so setiap weekend ada dua dua ru, apa dua hari kan so dua rumah kita tengok so kita ambil masa dalam tiga bulan lah tak perlulah stress-stress tapi yang penting kita take note lah yang sort analysis yang saya bagi tahu tadi tu kan. Okey dan seterusnya selepas membeli kita kena pegang property tu selama 30 ke 35 tahun. Ha, so kat sini yang eh, bila kalau you tengok orang akan terus sentiasa nak membeli tapi dia lupa nak buat persediaan. End up dia kena pegang property tu elok tak elok selama 30 ke 35 tahun. Okey. Okey so kita recap balik kita dah, dah hampir ni, dah ni, dah, nak habis dah ni. So kita recap balik, saya dah explain point nombor satu, fasa persediaan fasa pembelian dan fasa selepas pembelian. Okey dan seterusnya kita akan ke Q&A lah. sekejap lagi. Okey so saya just announce uh, freebies yang saya janji nak bagi tu apa yang anda perlu buat macam tadi saya bagi tahu anda perlu tag saya di IG stories. Okey tag uh, Speed Home app dengan uh, Afendi Azhal. Okey and then saya akan bagi dua benda ni lah checklist pemburuan hartanah. Okey. So apa yang kita belajar pada hari ini ialah uh, orang kata teori So anda perlu simpan benda ni bila anda terfikir nak beli rumah nanti pastikan anda follow checklist tu. Apa yang nak kena tengok apa dia macam mental checklist lah supaya anda tak terlepas sebab nanti bila kita tengok rumah semua kita akan macam dengan panas dengan hujannya kadang-kadang tu kan. So kita akan terlupa apa benda nak tengok ah. Ha. Okey. So benda-benda begitu sangat penting. Checklist ni sangat penting. And then seterusnya ialah lapan cara nak elak ditipu ejen hartanah. Okey benda ni pernah berlaku pada klien saya sendiri. Okey mereka suami isteri nak membeli rumah tapi oleh sebab dah ditipu dia orang punya harapan tu dah jadi macam tak best. Dia jadi macam kau nak beli kita cakap apa pun dia rasa macam um, tak maulah kan sebab duit dia dah banyak hilang kat situ. So kalau boleh saya tak nak orang yang ada bercita-cita nak beli rumah pertama ni sama ada rumah idaman ke rumah nak buat pelaburan ke pastikan tengok tips ni apa yang saya bagi ni. Okey? Uh, supaya anda tak uh, orang kata terciduk lah. Uh, so saya doakan, doakan anda semua elok-elok um, saja. So, tulaika. Okay, dengar tak? <laughs> Tadi termute pula. ya. Yeah, yeah. Okay so uh, kita nak buka peluang untuk anda dekat uh, Facebook, Twitter, Instagram, Youtube dan juga dalam webinar ini Untuk tanya apa-apa sahaja soalan kepada kita punya uh, tetamu pada malam ini okay uh, Boleh uh, tanya sementara anda nak mungkin nak type soalan ke apa apakah uh, Saya akan mainkan dulu uh, video lah okay uh, So that anda ada masa untuk nak tanya nak fikir ke nak tanya apa seterusnya so type okay Kita akan uh, play video dulu ada banyak dah soalan yang saya terima uh, daripada penonton kita di webinar dan juga di uh, Facebook. Okey, uh, sementara tu saya akan, saya rasa saya nak uh, share screen lah so that uh, sedang kita boleh baca uh, apa soalan yang yang tetam, apa tu penonton kita tanya. Alright, sekejap kita cari dekat mana. Ya. Tunggu ni. Okey. Okay. Okay, ini memang soalan yang saya rasa kalau kalau dekat mana-mana pun memang soalan ni famous lah. Soalan yang first tu. Adakah masa sekarang sesuai nak beli hartanah? Ha. Soalan ni memang famous lah. Selalu saya dengar. Okay. Uh, so soalan yang pertama. Adakah masa sekarang sesuai untuk beli rumah? Um, kalau tanya saya, pendapat saya sebenarnya setiap masa kita boleh beli rumah. Sama juga macam kereta ke, handphone ke Okay, cumanya sama ada kita bersedia ataupun tidak tu um, Sekarang ni pun Bank Dia akan, dia punya, dia punya orang kata Cara nak menilai uh, Loan orang tu pun dia a bit strict sikit Okay kalau Dia kalau pada tahun lepas dia punya um, Ratus lulus Loan tu sebanyak 37% sahaja Daripada ramai-ramai orang apply Kita 37% je yang yang lulus So dia antara dua lah Sama ada kita betul bersedia Ataupun kita punya uh, income tu macam mana Sebab sekarang ni bank akan tengok Kita punya industri tu industri yang bagaimana uh, Kalau tanya saya Klien-klien saya yang lepas Biasanya industri yang evergreen lah Contohnya macam lecturer ke Cikgu ke Yang tak yang tak tak apa tak ter, terkacau lah dengan uh, sekarang ni keadaan sekarang ni okay so kalau uh, tanya saya in general setiap masa sangat sesuai sebabnya interest bank sangat-sangat rendah orang kata sangat murah lah okay so dia menyebabkan ramai orang berminat nak beli rumah sebabnya dia punya interest tu sangat rendah dah sekarang okay kalau dulunya susah nak dapat positive cash flow bila OPR turun interest bank memakai rendah orang pun belum belum nak refinance dan sebagainya kan. Okay. so apa, uh, uh, orang kata benda-benda macam tu dia dia kena ambil uh, ambil, um, kena titik beratkan jugalah kena tengok juga pada diri kita sendiri sama ada kita bersedia ataupun tidak lah uh, so itu jawapan saya lah dia macam 50-50 juga -50 saya sebenarnya juga ada <laughs> soalan juga nak tanya sebelum kita move on to the next uh, talk, betul soalan uh, penonton kat sini kan uh, sebabkan kita okay saya tahu uh, OPR apa semua-semuanya menurun sekarang ni tapi macam mana kita especially orang muda nak tahu yang kita dah bersedia dah nak beli rumah macam okey betul semuanya tengah rendah pandemik ni tambah-tambah banyak yang buat uh, apa tu kempen itu kempen ini diskaun itu ini tapi macam mana sebagai individu saya nak tahu yang okey saya dah bersedia nak beli rumah ada tak komen ada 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 okey Uh, kalau benda uh, macam kalau uh, contohlah uh, Zulaika sendiri uh, berminat nak beli rumah apa yang saya suka buat ialah saya akan check dulu kelayakan yang macam saya bagi tahu tadi tu kan fasa tu kan dia kena lalui juga benda tu pada saya rule of thumb lah kita check dulu kewangan you macam mana and then you punya expenses and then bukan saja dari sudut uh, pinjaman bank uh, Kereta ke apa pinjaman PTPTN ke benda macam tu bukan sekadar tu saja bagaimana pula dengan makan minum you Kadang-kadang uh, uh, as a person juga You ada banyak lagi perbelanjaan lain Mungkin you nak bagi pada parents Mungkin you tanggung adik you tengah belajar Benda-benda macam tu So dia uh, case to case basis lah You kena pergi kepada individu tu You check satu-satu Kalau I rasa sesuai Kalau ni apa yang saya selalu, -selalu buat lah Pada klien-klien saya Kalau saya rasa sesuai Baru saya uh, bagi option pada you Untuk go through Go ataupun tidak So benda-benda macam tu. So komen saya ialah ada je sebenarnya ramai je yang yang sebenarnya lebih daripada mampu. Kadang-kadang lebih daripada mampu tapi dia tak sedar pun dia mampu sebenarnya. Ada case yang saya tengok juga bila kita check sebenarnya eh boleh ni kan kita dah check itu ini semua kan eh boleh lepas sebenarnya. Dia pun terkejut oh saya boleh lepas banyak ni eh. Elok-elok dia nak beli harga rumah begini dah jadi besar pula harga rumah yang nak cari tu. Jadi macam tu pula. So Uh, kita faham kita kita takkan expose lah kan kita punya gaji berapa apa benda semua secara public so biasanya benda ni akan berlaku uh, bila one to one session lah kita akan go through okey tak okey uh, macam tu Alright, so maksudnya semuanya bergantung kepada kita punya kewangan Tengok balik, tak semestinya bank kata you mampu bayar Tapi kalau duit makan tak ada pun susah juga betul tak? Okay, jom kita pergi kat dengan soalan nombor dua pula. Ah, ha, ini tadi saya rasa uh, Tuan Fendi dah cerita dah macam mana nak uh, cari lokasi rumah yang sesuai tapi ada yang tanya kat mana nak cari lokasi yang sesuai? Ada tips tak? Ha. Bagaimana nak cari lokasi yang sesuai? Okay, uh, saya ada kongsikan tadi beberapa orang kata uh, ada poin nombor satu kita kena cari paling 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 elok sebenarnya cari dekat dengan tempat kerja sebenarnya. Dekat dengan tempat kerja tu jangan lebih daripada 40 uh, minit lah kalau boleh. Okay. Nasihat saya macam tu sebabnya macam saya, saya involve banyak dengan sub-sale market maknanya bukan new development maknanya after sale market. Okay. Banyaknya mereka yang nak jual kadang-kadang tu um, disebabkan mereka ingat rumah landed yang di pinggir-pinggir tu uh, sesuai untuk mereka kan, bagus untuk mereka. Uh, tapi esok lusa bila anak dah mula nak masuk tadika, anak mula nak masuk sekolah uh, and then uh, benar-benar macam tulah uh, sebab kita 5 tahun ke depan kita akan sentiasa orang kata berubah dia punya uh, lifestyle tu lagi-lagi untuk anak muda tau. Uh, nasihat saya very simple kalau boleh cari uh, janganlah tengok landed saja, cuba tengok yang apartment ke Kondo ke yang dekat dengan uh, you punya tempat kerja. Okey? Dan kalau boleh biar ada flexibility lah sebab bila kita muda ni uh, first job kita tu kadang-kadang bukanlah uh, kerja yang terakhir yang kita akan uh, akan kerja selama-lamanya lah maksud saya macam tu kan. So kadang-kadang tu uh, bila kita muda ni kadang-kadang uh, bos tengok ah oh, Candy you you kena pergi outstation lah. You kena pergi pindah lah kat Tangganu lah, kat Johor lah. Benda-benda macam tu kita kena tengok. So kalau kita dah awal-awal tu beli rumah yang orang kata idaman orang kata kan uh, rumah yang landed property double story kan ikut taste kita bila kita lima tahun ke depan tiba-tiba rumah tu siap dah pula jadi lain uh, nak nak kena posting ke tempat lain banyak juga yang jadi macam tu yang saya saya tengok so bagaimana nak tengok lokasi tu sesuai pastikanlah tip nombor satu saya dekat dengan tempat kerja okay uh, so so mungkinlah you tak mungkinlah kalau you kerja kat tengah-tengah bandar KL uh, you tak boleh landa dapatkan apa uh, landed property sangat kadang-kadang tu kan. Uh, so tak apa. Yang penting ada flexibility tu untuk tempoh uh, 5 tahun maksimum 10 tahun. Uh, sebab rumah tu you sentiasa boleh uh, jual balik, uh, you nak refinance ke, banyak lagi strategi. Contohlah lima, you beli rumah baru berdekatan dengan tempat kerja you. Okay harga mungkinlah 300,000, 40,000 kan rumah Selangor ku kan banyak yang harga macam tu. Uh, mungkin you boleh refinance ke, uh, ambil cash out kuat deposit rumah lain pula. So banyak strategi lah benda-benda macam ni. Um, kita kita kena orang kata tengok uh, in detail. Okey. bercakap pasal refinance tadi tu. Saya tertarik nak tanya uh, mengenai uh, okey katakanlah sekarang ni individu A dia uh, adalah pekerja swasta. Tapi katakanlah nanti one maybe lima tahun akan datang ialah sebab anak muda kan kita tak pasti dia tu kerja tetap ke yang first job dia. Katakanlah lima tahun akan datang dia dapat kerja kerja um, apa tu kerajaan. Boleh ke loan tu dia tukar kepada loan kerajaan ke refinance untuk pakai loan kerajaan? Ha, ada tak apa-apa boleh ke benda tu? Um, unfortunately saya tak boleh nak bagi konkret punya jawapan sebabnya saya tak ada pengalaman tapi saya pernah dengar boleh. Uh, so unfortunately so, so benda ni saya tak berani nak cakap boleh 100% sebab saya tak ada pengalaman dan saya ingat ingat lupa boleh ke tak boleh. Saya pernah ada pernah uh, uh, one of my family member dia dia uh, government punya loan dia nak tukar ke swasta punya loan terbalik pula jadinya. Uh, boleh boleh berlaku. Ah, tapi kalau yang daripada uh, swasta nak ke government loan tu saya kurang pasti ah, ni memang kena cari uh, banker lah ataupun mortgage broker lah yang experience buat uh, LPPSA dia panggil kan, mm -hmm. LPPSA punya loan okay. Alright, soalan nombor tiga Adakah bagus membeli rumah pada usia yang muda? Saya sendiri pun nak tahu bagus ke tak bagus sebab yelah orang muda kadang-kadang dia orang punya financial planning mungkin agak orang kata dia lari sikit track dia ha, kan so boleh ke orang muda nak beli rumah ni ke macam mana? Okay, uh, soalan ni pun saya baru-baru ni pun dapat juga. Okay, so jawapan saya simple lah. Okay, jangan, jangan kita fikir nak beli rumah semata-mata lah. Okay. Hmm. tanpa consider untuk sewa. Kadang-kadang kita sibuk nak beli rumah saja. Tapi kita lupa uh, sewa tu pun sebenarnya satu batu loncatan sebelum kita nak beli rumah. Sebab apa? Ada, um, kiranya ni antara pengalaman sendiri dan saya tengok uh, based on apa yang uh, berlaku, uh, bila kadang-kadang tu orang kerja bagus, dia terus beli rumah yang bagus, dia terkejut macam-macam kos kita kena buat dan jaga hartanah tu. Contoh kalau dia beli rumah landed terus kan, rumah besar, maintenance besar, elektrik berapa pula Kan nanti ada tanah pula corner lot. Wah memang cantik beli. Tapi rupanya nak potong rumput setiap bulan sekali tu pun tinggi juga. Cukai tanah, cukai pintu. benda, -benda macam tu kita tengah tengok. So terkejut. Wah. Okay. Kalau kita sewa dulu, sekurang-kurangnya dia latih kita. Dia macam satu platform lah untuk kita biasa untuk ketepikan dulu duit bulanan tu. Contohlah paling tinggi pun seribu dua, seribu setengah ke mm -hmm. contohnya kan. So kita cari, kemudian bila kita dah fikir mmm, Aku dah biasa dah Letak tepi duit RM2,000, rm setengah ni Mungkin boleh lah kot cari rumah yang Anggaran bayaran bulanan dia lebih kurang begitu ha, So mm. saya suka kalau anak muda ni habis dia belajar Saya uh, tak nak mereka pressure Saya buat mereka, saya tunjuk mereka dalam bentuk timeline Okay pastikan kalau kita nak sewa 3 tahun ke 5 tahun tu maksimum lah eh, Kalau kita nak sewa tu So that kita pun setiap tahun kan kontrak setiap setahun sekali kan kita boleh tukar-tukar So kita boleh rasa lah uh, rumah dekat sini ke dekat dengan parents sekejap ke And then okay tak okay tahun depan oh, kontrak dah habis kita pindahlah rumah lain pula Last kali bila dah lama duduk area situ okay cuba cari agent Tanya ada tak area rumah ni uh, nak beli untuk duduk sendiri So itu pun satu uh, strategi yang baik maksimum lima tahun kalau lepas mendirikan rumah tangga tu kan And then uh, kalau uh, dah lima tahun ke atas enam tahun ke atas tu kalau boleh dah prepare dah deposit untuk apa untuk letak um, deposit beli rumah pula so tak perlu cepat-cepat ni bukan satu pertandingan tau <laughs> ha, ha, <laughs> kita betul. kena tengok juga kewangan kita kan ha, nak kumpul deposit ambil masa Yes, macam ada seorang lagi komen kita daripada Facebook pun dia ada, ada juga cakap ada duit, okey jalan boleh beli rumah. So jangan rushing eh orang muda kalau nak beli rumah sebab beli rumah ni komitmen dia lama. Tenure period dia 30 35 tahun. So kena fikir betul-betul before nak ambil loan rumah tu. Alright. Okay, seterusnya ada tak buat personal coaching? Ha nak beli rumah ni ada tak nak buat personal coaching? Macam mana kalau ada boleh share ke? Uh, kalau ada saya akan umumkan setakat ni saya tak buat secara public lah uh, nah, saya ni. saya kan? okey saya tak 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 ada uh, saya ada beberapa modul yang saya buat tapi banyak lebih kepada untuk one to one session klien yang dah ready nak beli rumah dengan saya lah hmm. maknanya dia dah tahu projek apa yang nak beli apa semua kan lebih kepada kepada macam tu lah bukan secara public kalau ada saya akan umumkan okey boleh follow saya dulu dekat social media mana yang ada kalau ada mesti saya akan akan belas dekat situ lah. Anda orang pertama akan tahulah kalau ada lah. Kita pun nak mm -hmm. orang aa uh, coaching dengan kita. Kita pun kalau boleh nak juga ilmu tu disampaikan kepada semua orang yang lain. Betul betul betul. Alright. So korang boleh je follow uh, Instagram, TikTok, YouTube aa uh, kita punya speaker okey. Banyak tengok konten yang terkini and ada juga dalam soalan kita yang nombor lima ni pasal nak beli kereta dulu ke? Nak beli rumah dulu. Hmm boleh jawab tak apa apa yang nak sebab ini ia pun ialah ada ada seng anak muda dia dia fikir okey beli kereta uh, aset bagi dia tapi sebenarnya uh, kereta adalah liability so boleh tak ulah sikit dekat situ soalan nombor 5 okey soalan nombor 5 kereta dahulu atau beli rumah dulu okey kalau anda ni lelaki eh <laughs> lelaki lah. Saya cakap <laughs> beli pakai je motor dulu. <laughs> okay <laughs> uh, sebab saya perasan kalau di Selangor KL lah. Selangor KL mm -hmm. dek, uh, apa parents pun maknanya area sini lah orang kata kan. Uh, Kebiasaannya kita duduk dekat-dekat dengan parents ataupun kita duduk rumah parents. Okay. Mm -hmm. Pada uh, pada pendapat saya kalau you duduk dengan parents you uh, tak perlulah beli kereta. Okay. You kalau you lelaki lah beli pakai motor pergi kerja ulang-alik naik motor cukup. Okay, daripada situ saja you boleh save banyak untuk hmm. sama ada deposit rumah nak sewa ataupun beli. Okay, tapi kalau anda punya perempuan, okay, mungkin tak ada option lain lah, mestilah beli kereta. So, pastikan kita punya uh, orang kata bayaran bulanan untuk kereta tu tak lebih berapa peratus. Saya kurang ingat lah. Saya, saya selalu share benda ni tapi hari ni saya macam kurang ingat sikit apa ni berapa peratus tu. Jangan lebih daripada daripada kita punya kemampuan tu lah orang kata. Uh, hmm. Kalau rumah, Hmm, kita jangan lebih 30%, 33% ha, Kalau kereta ni saya ingat-ingat lupa sikit Okay, ha, tapi jangan lebih daripada dia punya rule of thumb tu lah Supaya hmm, kita, yelah senang kata kalau boleh kita pakai kereta yang ha, Okay, baru saya ingat Kalau you punya gaji RM2,000 So kalau boleh cari kereta yang jangan lebih setahun gaji kali maling 12 lah dalam RM24,000 macam tu So mm -hmm. kereta apa yang kita boleh dapat RM24,000 awak mungkin kereta second hand kot kan ha so takde okay. tak takde tak masalah ha yang penting kalau boleh refinance kalau boleh finance lagi elok juga kan okey sebab lagi-lagi kita duduk dengan parents sebenarnya banyak peluang yang kita boleh ambil bila kita duduk Dengan parents lagi ha, tu salah satu contoh lah Kalau you ni um, Asal negeri Lain And then you, do, you Merantau Untuk bekerja di sini Different story lah Mungkin anda Sewa bilik Itu pun banyak juga Saving sebenarnya Daripada anda nak sewa Satu rumah kan ha, So Pastikan uh, Simpanan anda Untuk uh, deposit tu Ada Macam-macam ha, sebenarnya Anda boleh buat Bila anda Aware Apa yang anda Belanjakan setiap bulan tu Okay. Okay. Uh, soalan seterusnya Nombor enam tu Potensi keuntungan bila beli rumah Zaman sekarang Eh sorry nombor enam Potensi keuntungan bila beli rumah tahun ini Dan dijual selepas tiga atau lima tahun Akan datang Potensi eh Okay Saya tak ada jawapan yang uh, tepat Di sini sebabnya kita nak kena Tengok rumah mana anda nak beli Okay tapi secara generalnya Based on data Kalau di Selangor KL potensi untuk naik tu, tu tinggi lah. Dia ada, dia ada dia punya orang kata ada pernah orang buat uh, analisis ni. Okey uh, kalau negeri-negeri um, yang besar seperti Penang, Pulau Pinang atau Johor, aa uh, KL Selangor uh, so dia punya potensi untuk naik tu ada. Okey. Mm -hmm. uh, sebabnya uh, banyak kitanya uh, orang kata aa um, peluang pekerjaan pun banyak tertumpu di bandar-bandar begini. Okey. Betul. So Uh, so nak kena tengok uh, development yang mana anda tengok tu. Okay, ada yang uh, overpriced kadang-kadang tu. Uh, macam mm -hmm. sekarang ni zaman orang bagi cash rebate, deposit semua tu punya, semua free kan. Kena mm -hmm. hati-hatilah. Paling simple saya ialah uh, you check price per square feet dia. Tengok price per square feet mananya uh, harga rumah bagi dengan square feet rumah tu. Berapa anda dapat? Uh, kalau boleh dia mesti uh, berdekatan lah. Jangan tiba-tiba naik sampai 50% daripada harga di sekeliling tu Mungkin macam tu Okay, nombor tujuh Gaji minimum nak beli rumah zaman sekarang Ramai yang takut nak beli rumah sekarang ni Sebab satu harga rumah memang mencanak lah naik tinggi Tapi gaji kita pun tak naik-naik Agak-agak berapa gaji minimum yang sesuai untuk Especially orang muda nak beli rumah Okay, saya sangat setuju bila uh, Zulaika bagi tahu gaji anak muda ni memang tak naik-naik and time kita tengah duduk kat rumah time pandemik ni kan uh, memang kecoh kan apa ni gaji minimum RM1,200 ke dan naik RM1,250 50 naik. sikit sangat <laughs> uh, naik RM50 je so itu hmm. adalah realiti untuk anak muda Okey. sebab tu pada saya ilmu kewangan tu penting sebenarnya kalau you punya ilmu kewangan tu tak ada saya tak nasihat lah untuk you beli rumah uh, sebabnya bila you beli rumah banyak dia, dia kos dia untuk maintain satu rumah tu banyak melibatkan kewangan yang besar. So pastikan ada ilmu kewangan dulu. So uh, berapa gaji minima? Gaji minima kalau duduk di Selangor KL yang selesa lah pendapat saya 2,200. 2,000 ke 2,200. Kalau bawah daripada tu mungkinlah 1,500. Anda boleh buat lagi part time carilah uh, dropship ke affiliate ke uh, speed home ada menyediakan affiliate marketing apa semua kan ada dapatkan income-income uh, begini okay so tambah top up lagi 200, eh, 500 ke 700 lagi untuk bagi 2000 ke 2200 lah uh, paling, hmm. paling selesa lah untuk kita uh, nak sebab sebahagian daripada income kita tu nanti kita nak gunakan untuk bayar duit rumah dan selama 30 tahun so panjang tu kan kita hmm. punya makan minum tol, minyak sangat tinggi. Okay, so nasihat saya kalau boleh 2000 ke 2200 lah PKL Selangor. Saya nak tengok soalan dekat dalam Facebook sebab ada uh, penonton kita dekat Facebook uh, Encik Azhar Ali. Dia kata, salam tuan. Berapa lamakah jangka masa optimum untuk beli dan jual kembali rumah bagi tujuan pelaburan? Berapa lama jangka masa optimum untuk beli dan jual kembali rumah bagi tujuan pelaburan? Berapa lama eh Okay hmm, Berapa lama um, Based on analysis yang saya pernah tengok uh, Orang lain buat Okay uh, dia, dia ni cikgu jugalah Guru juga. Okay So Kebiasaannya dalam tempoh 10 tahun tu Daripada harga yang kita beli tu Kebiasaannya dah ada keuntungan sikit 5 ke 10 tahun dah ada keuntungan sikit Tapi Kalau keuntungan tu double biasanya 20 tahun lah So antara 15 ke 20 tahun Kebiasaannya Ikut pula location rumah tu kat mana? Even kalau you kata Selangor, Selangor tu kat mana? Kan? Mm -hmm. Aa, kalau pinggir-pinggir Selangor tu dia dia banyak pula amenities yang tak ada, peluang pekerjaan tak ada, so tak boleh juga. So kena Selangor yang pusat bandar ke, dia punya pembangunan tu tinggi kan macam saya ada bagi eh, tahu dekat slide yang nombor berapa pasal location tadi. So future punya development mm -hmm. apa yang ada kat situ? Ada highway baru nak buat ke macam dash kan, dash baru-baru ni buat so kawasan rumah yang ada tempat entrance dash tu Uh, within 5 to 10 years upfront Dia akan insyaAllah akan naik lah uh, So biasanya kita kena tengok uh, You punya location in specific Rumah you tu kat mana Okay, okay. So uh, 10 tahun, 20 tahun tu biasanya insyaAllah boleh lah Alright, Okay uh, kita ada lagi Dalam lebih kurang 4 ke 5 soalan Yang saya, yang kita punya penonton Nak tanya banyak rupanya malam ni Yang tanya soalan tapi sebelum tu kita uh, Promo kejap uh, okay uh, Untuk uh, landlord siapa yang uh, Apa tu berminat untuk nak sewa rumah di Speedhome uh, dapatkan uh, kita punya Free insurance upgrade okay sebab Free insurance upgrade ni hanya uh, Memang dalam tempoh yang sangat-sangat singkat uh, Boleh grab cepat-cepat kalau tak Melepas yang kedua kalau untuk tenant uh, Mungkin anda nak menang enam ratus rm ringgit setiap minggu uh, free utility daripada Speedhome boleh join kami punya kontes sama-sama win free utility campaign uh, daripada Speedhome kita punya team pun dah uh, ada share dekat dalam uh, ruangan box. boleh terus uh, join kontes Okay, hanya share uh, post like uh, Facebook kami dan juga uh, anda berpeluang untuk menang uh, free free utility RM600 setiap minggu sehinggalah bulan 12 nanti. So kalau tak dapat bulan ni bulan depan boleh minggu depan boleh cuba dan seterusnya. Okey. Jom kita patah balik kepada soalan nombor 8. Ha ah, ini dia kata uh, boleh recommend tak uh, beli rumah bulk purchase? Recommend ke tidak? Adakah tuan recommend beli buy hmm. purchase? purchase beli eh. Banyak banyaklah ni maksudnya. Hmm. Okay, uh, bak pecih ni sangat popular lah among um, guru-guru hartanah kat luar sana. Okay. Hmm. Saya tak boleh nak komen sebabnya benda tu ada sebenarnya bak purchase. Bila you purchase in bulk, you, you boleh kurangkan kos lah. Okay, tapi soalan dia adakah saya recommend? Hmm, betul. Adakah saya recommend? Saya, saya tak saya no comment say no comment sebabnya saya tak ada pengalaman dalam benda tu. So takut saya komen nanti kang salah pula kan. So <laughs> saya tak ada pengalaman dalam benda tu tapi saya tahu benda tu happen dan apa ke, antara kebaikan tu bila dia beli banyak-banyak uh, kos -banyak, akan jadi rendah. Okay So siapa yang jump in uh, untuk beli bersama-sama tu tak boleh nak komen banyak sangatlah. Hmm. Okay. yang kesembilan, beza leasehold, freehold, uh, dan apa pro dan juga cons, cons dia. Ha, uh, kontra. Apa beza leasehold dengan freehold ni? Sangat ni pun mm -hmm. antara topik ni. Yang orang kata evergreen, evergreen. Soalnya uh, betul, soalan like evergreen. <laughs> evergreen. Sebab kat Selangor banyak sebenarnya. Ha, uh, so uh, banyak sebenarnya kat Selangor yang leasehold dengan freehold. Yes, sebab kadang-kadang kita orang muda macam Uh, tak kisah pun freehold ke leasehold tapi sebenarnya masing-masing ada term tu masing-masing sebenarnya ada dia punya makna dia di sebalik. so boleh tak minta komen. Leasehold, freehold apa pro and cons? Okay so buat mereka yang tak tahu apa benda leasehold tu ialah macam pajakan lah pajakan um, um, rumah tu kepada kerajaan negeri. Dia lebih kurang macam kita sewa dengan kerajaan negeri sebenarnya leasehold tu dan biasanya yang kita akan dengar um, 33 tahun ada, 66 tahun ada uh, 99 tahun tu paling popular 999 99 pun saya pernah tengok juga Okay, so itu adalah leasehold. Okay, freehold pula ni pajak, uh, pajakan uh, bebas. Eh, sorry, pegangan bebas. So, maknanya you um, you tak ada kontrak lah dengan mana-mana you boleh jual, uh, nak ke tak nak ke, benda-benda uh, macam tu maknanya you boleh buat at your own free will lah orang kata. Okay, so apa beza dia, yang tu yang pertama tadi saya bagi tahu dia ada tempoh pajakan dia tu, Pegangan bebas, um, kita boleh buat apa-apa benda uh, Cuma banyak misconception tentang freehold ni ialah um, Orang ingat kan bila kita ada rumah freehold tu Kita selama-lamanya kita punya Okay, sebenarnya tidak Ada je kes berlaku di mana Dekat kawasan rumah dia tu um, Ada pembangunan nak buat Okay, di bawah orang kata um, um, Government lah, government ada macam big project lah orang kata kan So tanah anda tu terlibat Dia boleh ambil juga Okey tapi of course dia akan bagi pampasan dan sebagainya lah. Atau antara misconception lah antara leasehold dengan freehold. Tapi saya faham dia punya pro and cons tu. Um saya nak letakkan di mana bahawa leasehold dengan freehold ni dia bukanlah satu main uh, main reason kita beli atau tidak hartanah tu. Okey. Hmm. Yang penting kita kena ikut balik tujuan asal kita. Kalau kita punya niat tu untuk buat duit sebenarnya tak kisah pun leasehold ke freehold. Okay, kita mungkin mungkin akan pegang property tu 10 tahun, 15 tahun Lepas tu kita nak cash out, kita nak cari rumah lain pula Benda, -benda macam tu Okay, so bergantung kepada you punya uh, strategi dan gameplay Okay, pastikan kita tahu apa yang kita nak beli So, uh, apa yang kita nak dengan hartanah tu Kalau freehold ni, uh, dia kata, orang, orang boleh kata uh, dream property lah Eh, kalau kita nak du duduk sendiri dan kita nak pass pada kita punya anak cucu kan kita berpandangan jauh lah orang kata kan kita nak pass pada anak-anak kita, nak pass pada uh, generation bawah kita dan sebagainya kan freehold, okay memang terbaik lah ha, tapi harga dia pula biasanya oleh sebab demand sangat tinggi untuk freehold ha, memang tinggi lah <laughs> hmm. dia, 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 dia nom normal lah tu dia, dia ada supply and demand lah orang kata kan property freehold ada banyak ni je tapi semua orang nak beli freehold. Dia jadi jadi harga tu jadi tinggi lah. So ya, benda tu ya, pula tengok balik poket you cukup. cukup. <laughs> betul, betul so harap-harap hmm. yang uh, bertanya pasal soalan tu dah dapat dah clear dah apa pro and cons pasal leasehold freehold tapi kalau macam tadi uh, tuan yang Fendi kata nak nak apa tu nak dapatkan keuntungan pelaburan tak kisah pun mana-mana janji duit masuk on saja betul <laughs> okay so uh, ini uh, slide yang kedua eh, soalan Kita, uh, saya rasa uh, uh, ini adalah tiga soalan terakhir yang saya boleh um, summarize kan daripada Facebook dan juga kita punya webinar uh, Nasihat tuan membuat Investment property yang ingin dijual Dalam masa 5 tahun akan datang Apa nasihat? Apa nasihat? Ha, <laughs> dia 5 agak tahun tu sangat-sangat Orang wow. kata very short tu eh. Sebenarnya wow. uh, 5 tahun tu pada saya Sangat-sangat uh, short okay, Kita pun tahu dalam keadaan sekarang ni Sebenarnya kita punya Dia, dia ada tiga benda lah Ekonomi And then kita punya politik pun main peranan, okay. So and then kita ada uh, orang kata kesihatan, isu kesihatan pun kita ada juga. So kita kena tengok ketiga-tiga ni boleh stabil dalam masa lima tahun tak? Uh, benda tu saya me memang tak boleh nak ramal lah. Boleh tak boleh, okay. Uh, kita memang susah nak ramal lah. Tapi kalau you um, nak beli, better you panjangkan sikit untuk investment purposes lah lima tahun. Jadi 10 tahun ke 15 tahun At least you punya game tu better macam tu lah kot Okay Sebab kalau dalam tempoh 5 tahun Dengan keadaan sekarang ni Saya tak Very vague lah Saya, saya tak, tak tak berani nak cakap mana um, Investment yang bagus orang kata Okay Tapi kita pun kalau, kalau orang yang biasa beli Tanah Ataupun yang terlibat dengan tanah Dia pun tahu Property ni dia adalah cycle sebenarnya Okay Kalau you ada masa You boleh google saja property cycle Property cycle ni very general lah Maknanya dia akan ada tempoh dia rancak Dia akan ada tempoh dia slum Memang slow macam Sekarang boleh kata slum lah ha, Tunggu ada stability sikit baru dia akan meningkat balik ha, Dia akan rancak Bila time rancak tu kebiasaannya um, Orang-orang anak-anak muda dia akan ada Satu sikap FOMO sikit lah FOMO ni fear of missing out ha, Dia akan tengok kawan-kawan dia semua dah membeli kan Time tu memang keadaan semua cerita pasal beli hartanah saja. Iklan pun banyak property kan benda-benda macam tu so dia akan ada satu cycle yang lebih kurang sama je pada saya setiap masa pun so nasihat saya tempo tu saya tak boleh nak confirm tapi kalau saya boleh bagi nasihat yang concrete pastikan you naikkan sikit lah tengok dalam tempoh 10 ke 15 tahun you punya investment tu macam mana. Okey. Sekarang ni kita rasa banyak yang uh, bank ada cerita pasal rent to own. Okey, uh, dia memberi kita satu uh, option sewa dulu, beli kemudian. Sama juga macam soalan nombor dua ni dalam uh, slide boleh tak terangkan pasal house key. Ha, uh, saya pun tak tahu juga ni house key. house key rent to own. Alamak. <laughs> uh. Uh, okay. Uh, uh, saya boleh terangkan sikit lah. Sebenarnya saya tak boleh nak terangkan detail. Okay. Yang ni memang kena you kena approach uh, mortgage broker. Uh, mereka boleh uh, explain apa yang paling latest punya package. Okay. Uh, so uh, in general house key, house key ni dia rent to own lah. Betul lah macam you cakap. Dia macam ada tempoh sewaan dia daripada kalau tak silap saya lima tahun tak silap. Uh, so start lima tahun ke atas uh, kiranya uh, bank dah Uh, sebenarnya dah dah buat duit lah lebih kurang macam tu lah hmm. okay so dia dia apa yang membantu sebenarnya kat sini ialah dia punya deposit sebenarnya okay hmm. dia punya deposit dia dia bagi uh, memang dia akan cover 10% yang saya tahu and then MOT and then apa dia punya legal fee dia ada certain amount yang dia cover uh, so maknanya dia memudahkan anak muda untuk beli rumah tu okay so in generalnya begitulah okay memudahkan untuk membeli rumah tu So in detail saya tak boleh nak explain Banyak sangat sebab saya tak <laughs> Saya tak um. apa, tak tahu dia punya detail Okay so, Seterusnya kita ambil ni Dua soalan yang terakhir okay sebelum kita nak Wrap up everything uh, Macam mana nak tahu untung bersih setelah Harga jualan rumah tolak Dengan bank loan yang dipinjamkan Macam mana Nak tahu untung bersih Setelah harga jualan Tolak dengan bank loan Yang dipinjamkan Ha. Okay. So on paper berapa harga yang kita jual, kita kena tolak dengan berapa balance hutang kita. Ha, balance hutang kita. Ha. So harga rumah yang kita jual tu mungkinlah kita beli rumah harga RM300,000. Okay, bila kita jual RM400,000. So balance hutang kita tu berapa? Kita sebenarnya kena tolak dengan balance hutang tu. so yang kat tengah-tengah tu lah kita punya keuntungan. Okay. So kalau macam uh, ada soalan RPGT ni kan. Uh, mm -hmm. Ada soalan RPGT. So, so, uh, apa? Soalan nombor empat. So kalau kita jual rumah kita dalam tempoh lima tahun ke bawah uh, dia ada percentage yang kita kena. Tiga tahun pertama tiga puluh persen saya pun tak pernah ingat sangat uh, lepas empat tahun baru dia dah berkurang dua puluh persen ke lima puluh persen and then yang um, uh, tahun kelima Dah kurang jadi 5% tak silap saya ke 10% boleh tengoklah dia table tu and then 6 tahun ke atas uh, dia ada 5% sahaja okey so kalau keuntungan tu yang saya cerita nombor 3 tadi tu uh, kalau kita jual um, rumah bawah 5 tahun uh, dia ada dia akan tolak daripada situ tapi kalau kita jual pada harga kos saja maknanya harga kos tu termasuklah legal fee uh, kita cost agent bayar agent dan sebagainya Ha, so dia punya tolak tu tak banyak lah jadinya. Hmm, I see. Okay, so uh, saya rasa setakat tu je soalan yang kita boleh ambil sebab banyak soalan yang masuk sebenarnya tapi kita rasa setakat tu saya rasa lebih daripada 10 soalan malam ni sahaja dan semuanya yang uh, apa tu penceramah kita dah share dengan anda, speaker kita dah berkongsi memang uh, apa yang orang kata ialah soalan tu nampak basic tapi untuk orang-orang muda Benda tu macam something yang besar Macam eh apa nak buat, apa nak buat uh, Ramai yang confused betul Ini hmm. memang Uh, at least lah nampak sikit lah daripada dia tak tahu langsung apa yang dia nak kena buat apa yang apa yang uh, apa tu nak kena prepare. Okey, so saya nak recap balik lah sikit okey pasal uh, pasal apa tu uh, awal tadi tiga fasa pembelian apa yang anda kena tahu first uh, apa tujuan beli rumah okey yang kedua cek kewangan kalau kata belum lagi cukup mampu don't worry kumpul dulu duit jangan rushing sebab tadi macam tu Afendi kata ini bukannya pertandingan nak beli rumah ha so kumpul dulu duit don't worry okey uh, lepas tu um, uh, yang seterusnya kalau tak salah saya tadi um, ada cakap pasal um, buat SWOT analysis. Uh, itu pun saya rasa menarik. Okey, kalau kalau kita nak tahu macam mana kita punya financial apa semua, tengok SWOT analysis. So itu antara yang saya dapat capture lah point-point tadi uh, untuk yang siapa yang mungkin terlepas uh, bab Fasa pembelian mana yang patut kita kena prepare dan sebagainya. So saya harap uh, malam ini anda semua uh, dapat ilmu, uh, dapat info yang padat daripada kita punya um, tuan speaker tuan Effendi. Terima kasih saya nak ucapkan kepada uh, tuan Effendi kerana sudi uh, join kita pada malam ini. Uh, sebelum kita nak melabuhkan tirai, uh, once again saya nak um, anda semua kalau ada dekat sini tuan rumah uh, yang ada rumah di area Lembah Kelang boleh dapatkan free insurance uh, voucher upgrade daripada kami. Okey hanya perlu pergi dekat link yang kami uh, sediakan di, di ruangan chat box. Ataupun kalau tenant nak menang uh, hadiah enam ratus ringgit tunai percuma boleh join kontes sama-sama win utility. Anda hanya perlu isi borang penyertaan kemudian kongsi di Facebook, Twitter, Instagram story dan juga YouTube. Kemudian Uh, anda dah boleh berpeluang dah dapat RM600 tiap-tiap minggu sehinggalah uh, bulan uh, sampai lah bulan 12 nanti. Okey? Dan uh, terakhir sekali saya nak ajak anda semua untuk subscribe YouTube channel uh, SpeedHome Ringgit Hack live show di mana kami memerlukan sokongan anda. Every week kita akan ada uh, new content okey macam uh, hari ni malam ni kita jemput tuan FND. Mungkin esok lusa kita jemput lagi ke tuan FND ataupun mungkin ada ramai lagi speaker-speaker um, lain yang kita akan jemput. So every month ada banyak perkongsian, ada banyak input yang kita nak bagi ke anda dan uh, subscribe lah YouTube kami, okay? Dan tak sekali saya nak promote juga um, kita punya speaker punya Instagram. Uh, kalau anda nak dapatkan um, freebie daripada Tuan Effendi, uh, checklist yang praktikal tadi tu boleh follow Instagram beliau, uh, dan DM tag story anda dekat dengan uh, sorry ada tu tag Speak Home app dan juga Effendi um, FND Azhar. Nanti dia akan bagi anda free checklist tersebut. Alright. So sebelum kita melabuhkan tirai saya nak ucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada uh, Tuan Effendi uh, kerana sudi uh, menerima jemputan daripada Speedhome banyak ilmu best uh, yang bermanfaat uh, untuk orang muda especially belajar. Okay, hopefully semua dah uh, kalau nak beli rumah tu fikir balik kewangan anda macam mana, fikir balik lokasi nak beli rumah ni okey ke tak nak duduk ke nak sewa ke nak apa ke, buat due diligence balik, okay? dan uh, kami harap anda semua yang uh, hadir dan menonton pada malam ni tak kisahlah di Facebook ataupun di webinar dan di mana-mana saja uh, platform social media diharapkan uh, kekal sihat kekal jaga SOP ambil vaksin dah cukup 2 dos barulah boleh pergi um, keluar tu pun mesti kena jaga SOP eh jangan tak jaga SOP kita belum menang lagi dan sekian itu sahaja daripada kami insyaallah bertemu lagi uh, kita dalam speed home ringgit hack live show yang seterusnya uh, esok lusa minggu depan kita tak tahu ada banyak lagi jumpa lagi uh, kemudian hari okey assalamualaikum thank you everyone have a good night